Halo, pinggang sang sate, rumsak suaga terus berdiri. Nah, lagi mencengat dalam bagai okna. Video syuting kan agak tarik pada cok. Daun asong git kok kena ingin loh. Hingga gak su, teh nama rumah. Tadi gue asong jadi pun yang ego. Sosok pojok mohon lagi meng. Tidak sung demi cepat tinggal ya. Tidak apa sih nak menjok. Lagi meng asong cak ceki. Jadi pun yang ego cok. Jadi video pun yang nok parking cok. Biar gak supply kini harus tahu deh. Nok parking cok. Biar gak supply kini harus tahu deh. Biapti gemukon namain ba? Sinari biapti gemukon tip top ngai mai na direct foreign ga su fasa zokon na tip top ngai gen. Kasih gen. Director. Aba director ba dompa gen ek tor bongai ya director bongai ya ang cikum isu kat pada reporter bongai ya. Champion lah. Hei champion ha all in one one in all. Gemukon soli ke ba? Manja mama million ya. Matel ha. Hei mandirang million mana cuman yang asong bener. Mana telan angkat? Mo, mana cening? Mana ingat hari ingat play? Million deh mana telan angkat? Takkan cepat kan cening? Takkan cepat kan cening? Nasong. DJ ni beberapa orang gak suka ya re. Ayah, DJ nak cengang nara. Ya kita, suisun kat gua kami suka cengang nara, so nara. Review kaya mana? Yang lagi sama. Ya kau niki tum datkan niku ya no. Angin yang pas cengang ni tu nengah. Tango, nikai kan video. Ya kita music yang gak suka kata ne. Agaknya nangja. Walaupun kat pelawon tu. Cai, cai nak kari. Pun nak kairo. Ya ni mai mak ini mau bata. Tahun ni ibu. Eh, kasih tu barang ha. Nanti dengan. Mai ko agan kena mai mai. Mai ko agan gian. Dalam video kau inga gayok na getal getal video ko. DJ sistem tu hari inga biar DJ getal lah hatinga. Nikai gian video. Deh deh. Tak sih nasi inga gak sih gian. Tahu, kamera aku nak. Hai. Ada driver tak sih inga. Oh. Hai, let's go. Ni car. Oh. Ya. Deh deh. Gak suka barang sa. Oh, ni ayna ceng deh. Video shoot ka aku. DT John sini channel lo gak suka apa. Gak dong kat hai nam ing jo. Mai orang kari, kentara kau dah rakin. Ya aku tu kubapen angjo pun dah. Nasai. Ya aku tu kubapen angjo pun angin. Ya ada angjo music teran bukura. Mai like kabu share kabu subscribe kabu. Kasih back to Kimira. Ah, dongol kari kan konon. Ini dongol kari kari kanok. Bicara tentang juga nak kerongkan. DJ buat nak cari ngah tau, ya. Kau sayang nak DJ yang kau suka. Ia kau deh.
인디 어디 만난 만족은 예디 지구디 뭐 이걸 차이 나네 불쌍하다 왜? 이앞 터서 나갈 거디? 야 락사도 보나 봐 와우 럼럼 얘라 담니샤니 보모 New model, DZ. Nina, foto kayak sini. Mandirangan gak suka gak suka. Hah, weh, gak suka nanti mandirang di. Kita sok sih kapan nang ya mau. Wah ha. Antang antang nih video kok kemarin kan ikut dokter dari suara ya. Baru tuh ya. Ya lah. Haram sih TikTok. Macut kau zengat awi nundung kau ingat ya, routing job tak boleh. Esok main macut kian, esok main cerit nak jeng. Sangnya nunjuk ni gua sal dikit, tak kau punya ya. Kau ada kira, gak sih dok ya? Hah? Masih kaya kan video? Hebat kau jual. Ini nak helmet kerja cepat boleh, nang helmet apa cijo? Ram job cijo. Ah. Oh, apa tu saya nama? Ngade, garang-garang bidang-bidang tak pernah sedar. Tunggu salah. Tuk kira apa ni budaya? Ha, tuk po. Nama saya pengcaka. Kimi ada seluba, seluba. Ya, seluba, seluba. Nama saya pengcaka. Oi. Phone gak aku di sini aja ini. Mandi bang ah. Seluba. Kimi ada tanggung tu selak Jawa. Cak mandi bang ada aldi. Ini channel minga itu. Kayak nyak kul ya. Ye. Tarik pada kan mo. Ye, song kak bujuk. Nak sun pat kaba. Ye, sun nak pasal nak sun bang nak ba. Ini dek video kan ada dengan nak cuba nak amun. Amun ke kok ah. Jai. Jai. Tapi yo. Suruh hujau. Bang, bang, tam. Cuci, cuci. Nujuk. Hey Diki, cina. Diki, Diki. Hey, Diki, dah kimbo. Nujuk mah? Dah kasih, dah kasih sekarang. Diki, kimbo, Diki, cina, Diki, kimbo. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, nujuk. Ini kamera man. Dalam ini betul, tarik pul. One, two. Hai, menop. Yep. Hai, hai, hai. Hai. One, two, three. Ia kita. Hi. Hmm. Hi. One, two. Oh, double double chocolate ya. One, two. Hi. One, two. One, two. One, two. Double double chocolate ya.